Okay, Assalamualaikum. I'm Karun Satu Wang Syaib. Saya daripada BIM 4A. UiTM Kedah. Okay, saya telah pilih produk ini, Prof. Nurani Cookies. Nurani Cookies? Ya, iaitu chocolate chips and nut. Okay. Keluaran daripada ni, apa Nurani Cookies Worldwide Sdn Bhd, kilangnya dekat Shah Alam. Okay, ramai customer bagi komen. Dia punya rasa Nurani Cookies ni, rasa dia keras sikit, macam tak sesuai untuk kanak-kanak. So company ni should bila gigit tu dia rasa keras. Bila gigit tu dia rasa keras sikit lah. Kalau compare dengan Danone Danish. Itu lagi lembut lagi pada ni. Yeah. Ni dia keras sikit. Kalau compare dengan chips pun? Chips pun, biskut dia banyak. Chips tu banyak kan. Berbanding dengan ni, dia punya Nurani Cookies ni, chip dia kurang. Dia boleh dapat. Dari segi harga, Nurani Cookies ni murah sikit. Murah, lagi murah. Dengan Danish Cookies? Danish Cookies tu, harga dia sama. Sama? Ya. Yeah. So, lepas tu, dari segi packaging dia, ramai customer kata packaging dia menarik. Cuma kalau nak ubah pun, colour merah supaya orang kata attract colour merah tu lebih. Colour itu satu faktor yang penting. Ya, yeah, itu termasuk juga. Wanita ni lelaki, tak kisah atau golongan tertentu yang betul. Selainnya yang cepat tertarik ni golongan wanita lah. Yeah. Dia pantang nampak sesuatu yang lebih menarik perhatian. Selain pada merah. Ya, selain pada. Wanita suka merah. Ya, merah tu sebab dia melambangkan kegunaan ni. Okay, lepas tu ramai customer tidak mengenali cara kat Nurani Cookies ni. So, dia patut buat advertise Nurani Cookies ni kat surat khabar ataupun televisyen lah. Kalau nak media yang pada yang paling sesuai lah. Kalau dia kurang bajet, kat surat khabar tu lebih murah lah. So, ramai customer. Kepada tak kira, semua boleh sesuai untuk makan biskut ni. Jadi golongan yang ada kat mereka ni baca surat apa? Golongan sasaran? Kalau Nurani Cookies ni diiklankan kat surat khabar, of course semua orang memilih surat khabar hari-hari. So dia akan terpandang lah iklan Nurani Cookies ni. So dengan itu, maka dia pun akan realize that produk ni sebenarnya dekat pasaran. So dia orang boleh mencubalah. So sesuai untuk semua orang.